Okey Ain, boleh tak cerita Ain punya pengalaman menggunakan defense? Startnya lah daripada COVID rasanya tak silap masa tu. Anak saya kena demam. Dekat seminggu tak baik-baik. Kita orang sampai nak bawa pergi hospital lah. Tengok iklan partner, iklan pasal defense. Cakap try lah ni. Mana tahu okey kan. Lepas tu saya try bagi defense tu. Saya bagi malam tu. Masa tu memang dia panas gila badan dia. Esok dia terus kebah. Wow. Saya kata, biar betul ni kan. Tak sangka kesan dia sampai macam tu sekali. Saya terkejut lah. Lepas dia bagi malam tu, esok dia terus kebah. Macam, Alhamdulillah sangat lah kan. Saya pula hari tu kena batuk dekat sebulan. Tak baik-baik. Makan ubat batuk berjenis-jenis. Tak okey. Lepas tu saya try tak ambil defense. Masya Allah. Memang tak habis sebotol tu. Baik batuknya. Saya ambil 2 biji setiap 6 ke 8 jam. Masa saya batuk tu, dekat sebulan jugalah, tak baik. Saya try juga macam-macam ubat batuk. Macam-macam jenis lah, pergi farmasi pun try. Tapi still tak okey. Defense tu kan dia kata ada cendawan susu harimau tu kan, yang kata memang elok untuk paru-paru kan. So why not saya try. Lepas saya try, tak habis sebotol pun lagi defense tu. Alhamdulillah. Elok, hilang batuknya, kahak-kahak semua hilang, lega, tidur malam boleh lena. Kalau tak sebelum tu memang tak boleh nak tidur. Lepas tu rasa macam semput je kan, sebab batuk kan. Lepas tu try di defense tu, memang tak makan dah buat batuk. Memang sampai sekarang, dah bertahun-tahun dah makan defense tu, Alhamdulillah. Memang jarang lah dapat sakit. Kalau sakit pun cepat baik. So macam memang anak, family, suami semua memang saya bagi makan defense lah. Sampailah sekarang. Sekarang ini awak gunakan secara harian kan? Sebab dia memang terbukti memang sangat-sangat bagus untuk tingkatkan imun kan. So macam sekarang ni kan budak-budak kan terlalu terdedah dengan sakit semua kan. So macam saya memang bagi anak saya defense kat sekolah dia. Hari-hari mesti ada cikgu update anak tak sihat kan. So saya memang tekankan kat anak saya, memang saya bagilah defense setiap hari. Lepas tu bagi Mentropik setiap hari kan. Bagus untuk imun dia. Lepas tu untuk paru-paru dia. Memang Alhamdulillah selama saya bagi dia setiap hari selama ni, memang dia jarang sangat sakit lah. Alhamdulillah, syukur. Sebab defense ni memang jarang sangat dapat sakit. Kalau macam nak rasa macam nak demam ke apa tu, tapi cepat-cepat lah makan defense tu, memang tak jadi nak demam. Alhamdulillah sangat-sangat. Kalau macam selalu kalau rutin biasa sehari 1 ke 2 biji. So kalau macam demam tu saya up lah 2 biji setiap 8 jam ke. Bergantung pada kesihatan lah masa tu.